solo يا الله

يا ذا الجلال يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا نعم اميتنا <applause> لا, لا... لا إله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ikhlasi wa ihbarin niyati. Fi jami'il a'mali wal akwali wal barizati wal khafiyyati. Bab pada menyatakan ikhlas dan menghadirkan niat dalam segala amalan dan kata-kata yang zahir ataupun yang batin. Hmm. Okay, kita masuk kepada hadis pertama pada hari ini. Qala Ta'ala wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa aw yuqimu shalah wa yu'tu zakah wa dhalika dinul qayyimah Wa qala ta'ala lan yanala Allahu luhumaha wa la dima'uha walakin dima wala yanalhu atwa walakin yanalhu taqwa minkum. Wa qala ta'ala qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Firman Allah Ta'ala dan tidaklah kamu itu disuruh melainkan supaya beribadah kepada Allah hal keadaan kamu ikhlas mukhlisin yakni muwahhidin dan uh, ikhlas bagi Allah taala menunaikan agama Allah yang benar dan mendirikan solat mengeluarkan zakat dan itu adalah agama yang teguh firman Allah taala la yanalallaha lahu muha tidak akan mencapai Allah oleh daging-daging mereka dan darah mereka tetapi yang mencapai Allah oleh takwa daripada kalangan kamu maknanya uh, walaupun seseorang itu dia buat korban. Korbankan binate tetapi ibadah korban itu akan menjadi sia-sia sekiranya tidak ada niat kerana Allah. Sebab yang menjadikan ibadah itu diterima adalah takwa kepada Allah. Dan firman Allah taala, katakanlah wahai Muhammad, "Intukuma fi sudurikum jika kamu semua menyembunyikan apa yang ada dalam hati-hati kamu atau tubduhu ataupun menzahirkannya ya'lamu ya Allah nescaya Ta Allah taala pasti akan mengetahuinya wa an amiril mu'minin wa an amiril mu'minin abi hafsin umar bin al khattab bin nufail bin abdul azz bin riyah bin abdullah bin qurt bin razah bin adi bin ka'b bin Lu'ay Ibn Ghalib bin Qurashi al-Adawi radhiyallahu anhu qala daripada Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar al-Khattab radhiyallahu taala anhu beliau berkata qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda innamal a'malu binniyyati wa innamal likulli imrin ma فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه متفق عليه متفق على صحته رواه امام المحدثين ابو عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري Wa Abu Al-Husaini Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim Al-Khushairi Yunaysaburi radhiyallahu anhuma fi kitabaihim alladhaini huma ashahul kutubil musannafa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda hanya senya segala amal itu dikira dengan segala niat dan hanya senya bagi tiap-tiap orang itu apa yang diniatkan Barang siapa yang hijrahnya itu kerana Allah dan Rasul Rasulullah, rasul utusan Allah, maka hijrahnya itu kepada Allah dan juga Rasulullah dan barang siapa yang berhijrah kerana dunia yang dia nak capai ataupun perempuan yang dia nak nikahi. Fa hijratuhu, maka hijrah seseorang itu kembali kepada apa yang dia nak berhijrah kepadanya. Lughatul Hadis, Al Hafs Al asad Ya, ini Al-Hafs itu asalnya maknanya singa. Abu Hafsin kunyatun li Umar bin Al-Khattabi. Abu Hafs itu kunyah. Kepada gelaran. Kepada Umar bin Al-Khattab. Innama adatu hasrin tufidu taqwiyat al-hukmi. Adatul hasr. Ya, ini huruf yang nak menghadkan makna tertentu yang memberi faedah taqwiyatul hukmil mazkuri ba'daha yang menguatkan hukum yang datang selepasnya ba'daha ba'da ada hasrin anniyatu jam'u niyatin wa hiya masdarun aw ismu masdarin wa hiya fil lughati yani wa ma'naha fil lughati al qasdu qasad wa fi syar'i yani wa ma'naha fi qasdu syai' muqtarinan bi fi'lihi fasdu syai muqtarinan bi fi'lih mengqasadkan sesuatu disertai dengan perbuatannya al hijratu lughatan at-tarku meninggalkan pada bahasanya yakni uh, meninggalkan satu-satu tempat wa syar'an dan pada syarak bila dikatakan hijrah mufaraqatu daril kufri ila daril islami khaufal fitnati uh, maknanya lari daripada negara kufur kepada negara Islam kerana dibimbangi fitnah. Sababul hadisi, yani sababu wurudil hadis, sebab hadis ini dilapaskan Zakarat Tabarani din. rijaluhu siqatun 'an ibni Mas'ud. Imam At-Tabarani telah menyebut dengan sanad yang mana rijal sanad itu siqah daripada Ibni Mas'ud qala kana fina rajulun khataba mar'atan yuqalu laha ummu qaisin ada daripada kalangan kita lelaki yang meminang seorang perempuan yang dinamakan dengannya ummu qaisin fa abat ini fa abat hadhihi al mar'atu an tatazawwajahu fa abat an tatazawwajahu ini fa abat hadhihi al mar'atu an tatazawwajahu an tatazawwaja hadha ar rajul Maka perempuan ini enggan untuk mengahwini lelaki ini hatta yuhajira melainkan sekiranya lelaki ini berhijrah fahajara fatazawwajaha lalu dia berhijrah dan dia mengahwini perempuan ini hadhil mar'ata fakunna nusammihi muhajira ummi qaisin maka kami menamakannya hadzal rajul muhajira ummi qaisin orang yang berhijrah kerana ummi qais maknanya sama-sama bergerak daripada Mekah ke Madinah namun dalam hatinya bukan untuk uh, berniat meneguhkan agama Allah tetapi kerana niat nak mengahwini seorang perempuan yang sudah pun berhijrah. Afad al-hadisu ittafaq al-ulama'u ala anna niyata fil a'mali la buddha minha. Telah bersepakat para ulama di atas bahawa niat itu niat di dalam amal amal itulah buddha minha tak dapat tidak daripadanya la budda min hazihi niyyati maknanya dalam setiap amal mesti diperlukan niat supaya apa li yatarattaba asawabu ala fa'liha fa'lil a'mal yakni li sulah athawabu supaya terhasilnya pahala ala fa'liha di atas membuat ketaatan amalan itu walakinnahum tetapi walakinnal ulama fasalul qawla fi ja'liha ay fi ja'lin niyati syartan li sihatil a'mali. Tetapi para ulama mentafsilkan, membezakan pandangan pada menjadikan niat ini syarat bagi mengesahkan amal. Fasyafi'iyah tu qalu. Maka ulama syafi'iyah mengatakan innaha, yani inna niyata syartun fil wasaili kal wudu'i wal maqasidi kas salati bagi nak mengesahkan amal dalam amalan-amalan wasail seperti wudu wudu itu amalan wasail untuk tunaikan solat maka wudu juga diperlukan niat sekiranya tidak berniat maka wuduknya tidak sah wal maqasidi begitu juga maqasid solat lebih-lebih lagilah perlu kepada niat kalau tidak ada niat maka tidak dikira solat itu solat yang sah Waqalatil Hanafiyah tetapi ulama Hanafiyah mengatakan inna niyata syartun fil maqasidi la, firu, la fil, wasaili. Nia itu syarat pada maqasid. Amal-amal yang maqasid bukan pada wasail. Maksudnya niat dalam wudhu itu hanya menjadi kesempurnaan saja, nah, bukan menjadi syarat. Tetapi yang diperlukan niat itu adalah dalam, dalam amalan maqasid seperti sholat. puasa dan sebagainya. Mahallun niyati tempat niat itu al-qalbu wala yushtaratu talaffuzu biha bin niyati. Tempat niat itu dalam hati dan tidak disyaratkan untuk berlafaz dengan niat tersebut. Kemudian al-ikhlasu lillahi ta'ala fil amali syartun min syuruti qabulihi qabil qabulil amali. Ikhlas bagi Allah Ta'ala dalam segala amalan itu adalah syarat daripada syarat-syarat penerimaan amal. Maknanya kalau tidak ada ikhlas bagi Allah, amal tersebut tertolak tidak diterima. Fa inna Allah Taala la yaqbalu min al amali. Allah Taala tidak menerima daripada amal illa makana khalisan illa makana hadzal amalu khalisan liwajhihi alkarim melainkan adalah amalan ini ni jadi ikhlas yakni tidak bercampur Uh, uh, dengan perkara yang lain. La ya ghairullah. Yang tapi ikhlas hanya kerana Allah. Maka itu menjadi syarat supaya amal tersebut diterima. Wa an ummil mu'minina ummi abadillah Aisyah radhiyallahu anha qalat Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghzu jaysun al-Ka'bah. فإذا كانوا ببيداء من الارض يخصب بأولهم وآخرهم قالت قلت يا رسول الله كيف يخصب بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم قال يخصب بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم متفق عليه هذا لفظ البخاري daripada ام المؤمنين Umi Abdullah Aisyah radhiyallahu taala anha berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ada beberapa tentera dalam adalah golongan tentera ni yang tidak diketahui zaman mana dan juga siapa mereka tidak dinyatakan ingin menyerang Kaabah apabila mereka berada di baida di atas bumi yang luas yang lembut yuhsabu bi awwalihim wa akhirihim maka ditenggelamkan mereka daripada awal apa akhir daripada depan apa belakang qalat lalu uh, saya sayyidatina aisyah berkata qultu aku bertanya ya rasulullah wahai rasulullah kaifa yuhsafu bi awwalihim wa akhirihim bagaimana ditenggelamkan semua mereka daripada depan dan belakang wa fihim aswaqum sedangkan ada dalam kalangan mereka itu peniaga-peniaga wa man laysa minhum dan bukanlah daripada kalangan tentera yang nak menyerang Kaabah tersebut. Qala lalu Nabi kata yuhsafu bi awwalihim ditenggelamkan mereka tu daripada awal sampai akhir semua sekali semua yumasuna ala niyatihim. Kemudian dibangkitkan mereka berdasarkan niat mereka. Jadi walaupun semua sekali dibalakan dengan tenggelam di dalam tanah pasir tetapi di akhirat nanti mereka akan dibangkitkan mengikut niat masing-masing niat untuk menyerang Kaabah maka mereka akan diazab. Kalau niat uh, hanya berada bersama mereka kebetulan nak pergi ke tempat lain maka dibangkitkan berdasarkan, berdasarkan niat tersebut muttafaqun alaih. Hadal Abdul Bukhari dan Imam Bukhari uh, meletakkan hadis ni dalam Kitabil Buyu. Babu Mazikri fil Aswaq dan Imam Muslim meletakkan hadis ni dalam Kitabul Fitan. jaisun Allahu a'lamu bihi hanya Allah Taala yang mengetahui uh, dengan uh, jais tersebut. Wabi zamanhi, wabi zamani hadal jais. Zaman mana pun tidak dinyatakanlah. Wahada min ikhbarihi sallallahu alaihi wasallam anil ghaibi maka ini merupakan perkhabaran nabi sallallahu alaihi wasallam daripada perkara-perkara ghaib bibaida'a albaida'u almufazatu wa jam'uha bidun Al-Baidah itu maksudnya satu padang yang lembut, tanah yang lembut. Jamaknya bidun. Wahyal ardul malsa ulatilah syi'ah fiha, yaitu uh, tanah yang lembut yang tidak ada sesuatu padanya. Wahal hia baidah umak kata awairuha fihi hilafun. Adakah tanah yang dinyatakan itu Mekah atau selain Mekah? Maka fihi khilafun ni fi fi hadha su'ali khilafun fi hadha fi, fi jawabi hadha su'ali khilafun jadi jawapan kepada persoalan ini menjadi khilaf wallahu a'lamu bil haqiqati al khasfu al dhahabu fil ardi al khasfu yuma yukhsafu al khasfu maknanya dihilangkan di dalam bumi tenggelam di dalam bumi aswaquhum aswaquhum ni qila dikatakan al ma'na ahlu aswaqihim kama tarjamalahul bukhari lah maknanya adalah ahlu aswatihim ini peniaga-peniaga sebagaimana dinyatakan oleh Imam Bukhari diletakkan dalam kitab al-buyuk wa qila asuqatu minhum wa hum man adal hukama yakni rakyat-rakyat biasa selain daripada pemimpin-pemimpin dikatakan maksud Aswak itu begitu maknanya rakyat biasa yang hanya uh, dipaksa ikut dengan Uh, bersama pemimpin mereka yang nak menyerang Kaabah tadi. Summa yub'asuna ala niyatihim kemudian dibangkitkan berdasarkan niat mereka ayub ya ta'ala min quburihim wa yuhasabuna ala maqasidihim. Allah Ta'ala membangkitkan mereka nanti daripada kubur mereka dan dihisab mereka ala maqasidihim berdasarkan qasad mereka, niat mereka sebagaimana mereka niatkan. Afadhal hadisu apa yang kita boleh ambil daripada hadis ini adalah al insanu yu'amalu biqasdihi minal khairi wa syarri. Manusia itu diamalkan. Maknanya akan diberi balasan biqasdihi. Ya, berdasarkan qasadnya minal khairi wa syarri. Sama ada daripada baik ataupun buruk. Yang kedua at tahziru min musahabati ahli zulmi wal fujuri. Nak bagi peringatan. Nak bagi penjagaan daripada bersahabat bersama dengan orang-orang yang zalim dan yang jahat sebab kalau diturunkan bala maka kena juga kepada orang-orang yang tak bersalah maka peringatan supaya jangan bersama mereka bimbang sekiranya bala diturunkan kena juga kepada orang-orang yang baik tersebut walaupun bila mereka meninggal tetapi dibangkitkan mengikut niat mereka masing-masing al-hathu ala musahabatil akhyari galakan supaya bersahabat bersama dengan orang-orang yang baik ikhbaru rasulullah sallallahu alaihi wasallam al anil mughayyabat ini adalah satu perkhabaran rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perkara yang ghaib wahya mimma yajibul imanu biha ini yani bil hadhil mughayyabat yaitu daripada perkara yang wajib diimani dengannya kama waradat sebagaimana uh, hadhil mughayyabat waradat datangnya perkara gaib ini wal imanu dan percaya wajib percaya bi anha bi an hadhil mughayyabati sataqum kama akhbara akan berlaku sebagaimana yang nabi sallallahu alaihi wasallam khabarkan karena hu alaihi salatu wassalamu la yantiqu anil hawa karena rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak berkata berdasarkan hawa nafsu wa an a'isha radhiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyyatun wa idha stumfirtum famfiru muttafaqun alayh wa ma'nahu la hijrata min makkah ta li anha sarat daral islamin daripada ansar radhiyallahu ta'ala anha berkata sabda nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada hijrah selepas fathu makkah walakin jihadun wa niyyatun tetapi yang ada itu adalah jihad dan juga niat yang baik Wa idas tumfirtum pamfiru bila kamu diseru untuk nak keluar berjihad maka bergeraklah kamu keluarlah kamu cepat yani nafara ila asra'a ilaih muttafaqun alaih wa ma'nahu wa mana hadal hadis la hijrata min makkah tidak ada hijrah lagi selepas uh, pembukaan Mekah daripada Mekah li annaha sarat dar islamin kerana Mekah ini sudah pun menjadi negara Islam Baik ba'da al-fathi ay ba'da Makkah. Selepas pembukaan Mekah lah. Wa kana fathuha sanata samanin ba'dal hijrati. Pembukaan Mekah itu berlaku pada tahun ke-8 daripada hijrah. Al-jihadu muharabatul kufar. Maksudnya melawan orang kafir wahwal mubalaghatu. Yaitu bersungguh-sungguh wastifrahu ma fil wus'i wat taqati mengerahkan segala kekuatan dan tenaga min qawlin aw fi'lin daripada kata-kata ataupun perbuatan wa ikhlasul amali lillahi ta'ala ustumfirtum ay tuliba minkum al khuruju ila al jihad dituntut daripada kamu keluar untuk berjihad famfiru yani wa nafara ila syai asra ila yani segeralah kamu keluar jangan berlambat-lambat apa dal hadisu? tu idza sarat al baladu daru islamin apabila dah uh, berubah satu-satu negara satu-satu tempat itu menjadi negara Islam lam tajibil hijratu minha ila ghairiha maka sudah tidak wajib lagi pada daripada tempat tersebut min hadhil min hadhil balad ila ghairiha kepada selainnya kemudian tabaqa al hijratu wajibatan min al amakin allati la yata'attal lil muslimi iqamatu amri dinihi Namun penghijrahan itu tetap kekal kewajipannya daripada tempat-tempat yang la yata'atta lil muslimi iqamatu amri dinihi yang mana tidak terhasil bagi seorang Muslim itu nak mendirikan agamanya ditekan, diazab, diseksa. Maka kalau mereka boleh berhijrah keluar, mereka mereka keluar. Fiha, fiha ini fi, fi fil amakin. Iza kanat kufrin lah. Bila mana negara tersebut negara kafir. Adapun kalau negara itu Islam, maka mereka kena mempertahankan negara mereka sendiri. Yajibu qasdul hijjihadi wal isti'adadu lahu lil jihadi. Wajib oh, berniat untuk berjihad dan juga membuat persiapan kepada jihad kena ready kena sentiasa berjaga-jaga supaya kalau diseru kepada jihad maka kita akan segera uh, menyeru seruan jihad tersebut wa ayyulabbiya da'iyal jihadii idza da'ahu dan wajib eh, menyambut seruan jihad apabila idza da'ahu idza da'a hadzal da'i akan akan dia akan sesuatu lah akan sesuatu lelaki maka wajib menyambut seruan jihad tersebut wa an abi abdillah jabir ibn abdillah al ansari radhiyallahu anhu anhuma radhiyallahu anhuma qala kunna ma'a an nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin fa qala inna bil madinati la rijalan Masirtum sirtum masiran wala qata'tum wadian illa kanu ma'akum habasahumul marad وفي رواية أي وفي رواية أخرى إلا شاركوكم في الأجر رواه مسلم ورواه البخاري عن أنس رضي الله عنه قال رجعنا من غزوات تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا حبسهم daripada Abi Abdullah Jabir bin Abdullah Al Ansari berkata adalah kami bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam satu peperangan. Ya ini dalam peperangan Tabuk sebagaimana riwayat yang lain jadilah. Fakola lalu Nabi kata Inna bil Madinah sesungguhnya ada di Madinah ini lari jalan beberapa lelaki masir tu dan tidaklah kamu berjalan satu perjalanan walau temuadian dan tidaklah kamu melalui satu lembah ilah kanu maakum melainkan mereka semua ini tetap bersama kamu. Ia ini berkongsi pahala bersama kamu lah. Habasahumul maradu. Disebabkan mereka ni dihalangi oleh kesakitan. Kalau mereka tak sakit, mereka tetap keluar berjihad bersama. Wafir riwayatin dalam satu riwayat yang lain. Illa syarakukum fil ajri. Ini, mereka tidaklah mereka berada di bandidah tersebut. Melainkan mereka tetap berkongsi pahala dengan kamu. Rawahu muslim. Dan riwayat Imam Bukhari berkata, Raja'na kami kembali daripada peperangan Tabuk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala lalu Nabi berkata inna aqwaman khalfana sesungguhnya ada satu ada beberapa golongan di belakang kita maknanya yang ketinggalan daripada kita yang tidak bersama kita lah berada di Madinah bil Madinati masalakna syaiban tidaklah kita berjalan satu uh, syaiban dan satu lereng wala wala wadian dan satu lembah ila wa hum ma'ana melainkan mereka semua juga tetap bersama kita tetapi dihalangi oleh keuzuran sebab tak dapat hadir sekali itu sebab mengalami keuzuran baik uh, lugatul hadis al-ansari nisbatun ilal ansar mufraduhu nasir wa kana al-aslu an yunsaba ilal mufradi pada asalnya dinasabkan kepada mufrad lah nasir illa annahu nusiba ilal jam'i tetapi dia dinisbahkan kepada jamak al ansar di anna lafzul jam qad sara 'alaman bil walabati sebab lafaz ansar itu yang jamak itu sudah berubah menjadi nama yang khas bil ghalabah dengan ghalabah dengan maknanya dengan dah dah diguna pakai sebegitu dah terbiasa begitu ghalabah alal ladzina nusiru alal ladzina nasaru rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dinahu di atas mereka yang membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan agama Rasulullah fasarat nisbatu ilaihi maka nisbah itu berubah kepadanya ilaihi ila lafzil jam'i fi ghazatin hiya wa zawatu tabuk sanatatis in ba'da al hijrat yaitu peperangan tabuk yaitu tahun ke-9 hijrah pil ajri, Syarakukum kum fil ajri syaraku kum yakni berkongsi dalam pahala Akuaman rijalan yakni beberapa lelaki li anal qauma mukhtasuna birrijal sebab kaum itu bila disebut kaum ter, eh, dikhususkan kepada lelaki-lelaki syaban bi -lelaki. kasri syini tariqan fil jabal lering bukit wadiyan alwadi fil qamus mafraju ma baina jibalin au talalin au akamin maknanya uh, lembah lah lembah maknanya lubang-lubang di antara bukit-bukit dan gunung-gunung apa dal hadis tu man habasahul uzru barang siapa yang uh, dihalangi oleh keuzuran anil jihadi dihalangi daripada berjihad kana lahu ajrul mujahidin idza sahhat niyyatuhu maka mereka juga mendapat pahala mujahidin apabila sah betul niat mereka wa qasduhu fil jihadi qasad mereka keinginan mereka untuk berjihad Okay. Hadis terakhir lah pada pagi ni wa an Abi Yazid Ma'ni bin Yazid bin Al-Aqnas radhiyallahu anhum wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyyun daripada Abi Yazid ma bin Yazid bin Al-Aqnas uh, radhiyallahu taala anhum wa huwa yani Yazid tu wa abuhu ayah dia wa uh, nah, ma ma'ni ma tu deh wa huwa yani Ma'nun tu wa abuhu yani Yazid yang yani al akhnas tu sahabiyuna semua itu adalah para sahabat qala kana abi yazidu jadi berkata maknu dia kata uh, adalah ayah aku abi yazid itu maknanya anak dia pun nama yazid kan ya, yazid anak dia dia maknu bin yazid bin al akhnas dia kata kana abi yazidu adalah ayah aku yazid tu akhrajadana nira telah mengeluarkan beberapa dinar ya tasaddaqu biha mengeluarkan yakni yang dia bersedekah dengan bihadza bi hadhihi dananir fa wada'a hala lu dia meletakkan hadhihi dananira hadhihi dananira inda rajulin fil masjid yakni diletak di masjid supaya adalah mana-mana lelaki datang ambil di masjid ni fajik tu lalu aku yang datang fa akhadtuha maka aku ambil hadhihi dananir fa ataituhu dan aku mendatangi fa ataitu abi biha yang ni bihadhi hidanan ni. Lalu aku tunjuk, aku ambil duit ni. Lalu dia terkejut, dia kata ini duit yang dia letak tadi. Lalu seolah-olah macam uh, tak kenal lah. Sebab yang ambil tu anak dia sendiri. Lalu dia kata, Wallahi ma'iyaka aratu. Aku bukan nak suruh kamu ambil. Bukan aku nak kosak kamu yang ambil. Fakhasam ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka ni duk, duk berbicara, duk berdebat. Uh, dan mengangkat perkara ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan faqasum tu hadzal iskal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala lalu nabi berkata la kama nawaita ya yazidu nabi kata kepada ayah dia bagi kamu apa yang kamu niatkan wahai Yazid kamu niak untuk, uh, mana kamu niat untuk bagi sedekah kepada mana-mana orang okay, kamu dapat pahala walakam akhasta ya ma'nu dan kamu ma'nu kamu ambil duit tadi itu juga bagi kamu maknanya walaupun anak dan ayah tidak ada tidak ada kaitan sebab masing-masing niat dan juga masing-masing uh, perbuatan lah sebab ayah tersebut bukanlah niat untuk bagi kepada secara halal tapi tanpa diketahui maka berdasarkan niat dia dia dah pun dapat pahala baik um, apa dalam hadis apa adalah hadis lugatul hadis sahabiyunah as-sahabi mani aminal minal bashar bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hala hayatihi mu'minan bihi walau fatratan yasiratan wa mata 'alal imani so, as-sahabi itu adalah mereka yang bersama uh, nabi daripada kalangan manusia ketika hidup nabi hala hayatin nabi mu'minan dalam keadaan beriman walau fatratan yasiratan yani walau kana hadzal ijtima'u fatratan yasiratan walaupun perhimpunan ini bersama nabi ini Fatratan yasiratan sekejap saja sekejap saja leh wa ma ta'al al iman dan dia mati dalam keadaan beriman maka itu dikatakan sahabat hada indal itlaqi wa amma fi istilah usuliyin ini dalam itlaq tanpa kita ikat dengan mana-mana uh, ilmu yang khusus adapun dalam pengistilahan usul jin para ulama usul bahawa ma zukira bil idafati ila annahu lazamar rasulah sallallahu alaihi wasallam mulazamatan tawilatan hatta asbaha yutlaku alaihi lafzu sahib maka apa yang disebut dengan idhafah itu bahawa dengan idhafah yang sebut sahabat rasul itu mestilah dia bersama rasulullah dengan bersamaan yang lama sehingga penggunaan sahabat sahabat itu diitlaq digunakan yustamalu alaihi kepada mereka yang mula zamah dengan lama. Laka ai laka nawaita ini ai sawabuhu. Pahalanya mana waita min min sedekah daripada sedekah tadi. Li annahu nawas sadaqata biha ala muhtajin sebab dia berniat bersedekah biha yang di niri ala muhtajin kepada lelaki yang berhajat. Wa ibnuhu muhtajun dan anak dia pun memang berhajat kepada duit wa illam yanwihi yani wa illam yakun yazidu yanwi ibnahu bukanlah Yazid tu berniat untuk anak dia dia niat kepada muhtaj yang berhajat anak dia berhajat lakama akhosta lakamilkuma akhosta bagi kamu milik apa yang kamu ambil wahai maknu liannahu qabadhaha qabdan sahihan syar'an sebab dia dah ambil dengan pengambilan yang sah di sisi syarak. Orang bagi sedekah, siapa-siapa nak ambil, ambil lalu diambil. Itu sah di sisi syarak. Maka tidak ada masalah. Afad al-hadis anna sadaqata tatawwu'i yajuzu daf'uha lil furu'i. Ha, maknanya sedekah sunat bukan zakat. Maknanya sedekah sunat ni harus sahaja diberikan. Dap'uha Dap'uha sadaqah lil furu' kepada furu' atuk kepada cucu, ayah kepada anak ke. Wa amma sadaqatul wajibatu, adapun sedekah yang wajib iaitu zakat, fala yajuzu dafuha maka tidak harus diberikan kepada furu' walal usuli dan juga usul. Yang ke, yang uh, kedua jawazut tawkili fi tawzi'is harus kita mewakilkan untuk membahagikan sedekah. Baik. Cukup uh, lima hadis untuk hari ini. Uh, segala apa yang baik itu daripada Allah yang kurang diri itu daripada diri uh, saya sendiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh insyaallah kita jumpa lagi pada satu Ramadan pagi esok insyaallah auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain allahumma faqqihna fid din وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين